Tak batuk-batuk lagi, sembelit pun dah okey. So customers ni 3 hari yang lalu mereka ni dah cubalah air Hydrogen Vita Springs yang dalam botol tu kan. Dan alhamdulillah kesannya sangat bagus. Di mana dah tak batuk-batuk lagi, sembelit pun dah okey. Dan kita pun memang ada banyak testimoni sembelit yang mana dah tak ambil dah ubat dari klinik untuk membuang air besar, dah boleh membuang air besar dengan sangat lancar. Air Hydrogen Vita Springs ni dia tinggi dengan antioksidan, pembasmi radikal bebas dan menguatkan sistem imun badan.